Taman kekal pengelola makanan Tuan Speaker yang saya pernah bangkitkan di hutan simpanan Sungai Kerambu, Kuala Langgar Selatan masih belum ada keputusan akhir. Dalam sidang tahun yang lepas, saya dimaklumkan bahawa Jabatan Perhutanan Selangor perlu menyediakan kertas cadangan untuk mendigesek, menyewatakan tanah tersebut dan kemudiannya perlulah serah kepada Jabatan Pertanian untuk tindakan perwataan semula sebagai tanah TKPM. Saya telah menulis email kepada pengarah Jabatan Perhutanan Selangor sebanyak 2 kali. Tanyaan terakhir ialah bertarikh 17 Februari 2019. Saya yakin memang sudah ada perkembangan terkini tetapi malangnya saya belum mendapat apa-apa maklum balas terkini terhadap perkara di atas. Malahan email saya juga turut memohon sama ada mungkin untuk perjumpaan dilakukan pada masa terdekat. Saya ingin memaklumkan kepada Dewan Yang Mulia bahawa email ini masih belum dijawab sehingga sekarang. Saya memohon perhatian serius daripada kerajaan.